Dah alhamdulillah rasa lega gila. So I buat treatment probiotik. Lepas tu I buat stretching sikit. Lepas stretching buat bekam sunat. Saya dapat bekam sunat kat tempat yang tersinggung lagi. Masih MJ dah buatkan dekat I electro. Apa electro tadi kita dah electro acupuncture. Electro acupuncture. Yes, ada dalam tu. So, tapi tak sikit pun. Korang boleh try kat sini. Korang kat sini. Dekat Acuhealing berlempak dekat Yes.